Pasal Zarul, saya minta maaf. Macam mana? Saya tak nak berkasar dengan dia, tu je. Saya tak nak stres, saya tak nak gaduh dengan dia. Sebab benda macam tu akan buat emosi saya terganggu. Saya fikir apa salahnya saya maafkan dia kalau benda tu buat saya lagi tenang. Tapi saya ingat saya dulu. Awak benci sangat-sangat kat Zarul ni dengan apa yang dia buat kat awak. Ya, betul. Tapi itu kan dulu, dah lama dah. Manusia berubah. Kan? Saja cakaplah. Kalau Zarul dapat peluang tu, kenapa awak tak nak bagi peluang tu dekat orang yang buat awak macam ni? Kenapa awak samakan benda tu? Tanya je. Benda tu dua benda berbeza. Orang yang langgar saya tu yang tak bertanggungjawab. Saya takkan maafkan dia. Sampai mati saya benci dia tau. Walaupun saya tak kenal siapa dia. Saya tahu dua benda yang berbeza. Tapi sakitnya sama. Macam Zarul, awak dah kenal lama. Tapi apa yang dibuat dekat awak terang-terang depan mata awak. Dan sekarang awak maafkan dia. Tapi yang lagi seorang lagi awak tak kenal. Siapa dia? Niat dia macam mana? Apa situasi sebenar dia? Kenapa awak tak nak bagi peluang tu dekat dia? Kenapa susah sangat nak faham apa yang saya rasa? Kalau saya tengok awak dengan Zarul, awak rasa saya rasa apa? Kan saya cakap saya tak apa-apa langsung perasaan kat dia. Tak faham ke?